Kerupuk, baliknya. Iya, Encik. Pinjam RM2. Utang lama belum bayar lagi, Encik. Itu nanti boleh kilas sekali lah. Seniman Bab Mustafa. Bab Mustafa atau nama sebenarnya Mustafa Baba dilahirkan pada 30 Ogos 1951. Bab atau Bob Mustafa yang berasal dari Kampung Baru Kuala Lumpur itu mula mencuburi bidang lakonan sejak berusia 19 tahun lagi. Bakatnya dalam bidang lakonan itu telah diasah oleh seniman agung negara Allahyarham Tan Sri P. Ramli melalui filem Gelora pada tahun 1970. Walaupun baru pertama kali melibatkan diri dalam dunia lakonan, namun beliau telah memperlihatkan mutu lakonan yang sangat baik dan bersahaja. Kakaknya, Seniwati Rosmawati, merupakan seorang pelakon yang terkenal suatu ketika dahulu dan pernah berkhidmat di Studio Merdeka. Dek kerana bakat dan lakonannya yang terselah dalam bidang lakonan itu, beliau terus ditawarkan untuk berlakon dalam filem Putus Sudah Kasih Sayang 1971 arahan Tan Sri P. Ramli. Beliau yang memegang watak sebagai Rizman itu dilihat sebagai seorang pelakon yang sangat santai dan gemar melontarkan dialog dengan menggunakan bahasa baku. Pada sekitar tahun 1970-an, setelah berlakunya kemerosotan industri filem pada waktu itu, Pak Mustafa telah diambil berlakon oleh P. Ramli dalam beberapa buah drama di televisyen. Berbekalkan wajah yang tampan dan berbakat dalam bidang lakonan menjadikannya terkenal pada ketika itu. Antara filem-filem lain lakonannya adalah dalam filem Kisah Seorang Biduan pada tahun 1979, arahan Allahyarham M. Amin, Pertentangan 1983 arahan Allahyarham Saleh Gani, Bintang Pujaan 1981 dan lain-lain lagi. Lakonannya menerusi filem Kisah Seorang Biduan, beliau telah dicalonkan dalam kategori pelakon pembantu terbaik di Festival Filem Malaysia menerusi Anugerah Merak Kayangan dan Anugerah P. Ramli pada 13 April 1980. Antara pelakon pembantu lain yang tercalon ketika itu seperti Ed Osmera, Mahmud Jun, Raja Ismail, Ahmad Jais, Hamid Gurka, Ahmad Mahmud dan ramai lagi. Del, Del anakku, anak ini diberi nama Del, sempena nama kekasihmu. Del, Del sayang Daddy ke sayang Mami? Del sayang Mami, sayang Daddy. Sayang Daddy eh? Namun menjelang usia 40 tahun, Bab Mustafa mula memperlahankan kerjayanya sebagai pelakon. Selepas itu, tiada lagi berita mengenai kerjaya seninya dipaparkan di Dada Akbar hinggalah pada tahun 2002. Tersebarnya berita mengenai pemergian pelakon ini ke rahmatullah di usia 53 tahun. Semoga roh Allahyarham Mustafa Baba ditempatkan di kalangan orang yang beriman dan beramal soleh. Al-Fatihah.